Mak, hari ini adalah harinya. Mak okey? Entahlah, Ngah. Mak takut. Mak dah penat. Mak, ni buat Mak, Tak pasti. Buat kerja tu pun elok-elok sikit. Baik-baik kemas. Jangan kena tangan. Mak, ni ubat Mak. Yelah, letak atas situ. Nanti Mak makan. Angah, mari tolong picit kaki Mak ni. Sakit-sakit sekebas lah pula. Eh Mak, kaki Mak luka ni. Dah hitam. Mak tak perasan ke? Doktor, keadaan mak saya macam mana, doktor? Keadaan mak awak ni dipanggil dalam masa perubatannya lah peripheral neuropathy. Ianya adalah disebabkan oleh macam ni tau, bila kencing manis tu tak terkawal, dia menyebabkan banyak salur darah dekat kaki tu dapat penyumbatan. Dan penyumbatan ni menyebabkan urat saraf dekat kaki mak awak ni tak dapat makanan. Jadi urat saraf dia mati. So bila urat saraf dia mati, dia akan dapat macam kebas-kebas. Bila dia kebas-kebas tu, dia terkena kaca, dia tak rasa. Jadi benda tu menyebabkan kuman masuk dalam dia punya tempat luka tu. Lagi-lagi mak awak punya darah ni, bacaan gula dia sampai 20. Yang itu menyebabkan kuman suka pada apa ni, pada tempat luka tu. Jadi bila kuman apa ni membiak dalam kaki yang luka tu, yang tu menyebabkan kaki mak awak ni jadi hitam. Kalau kita tengok x-ray ni, x-ray yang kita buat ni, sebenarnya jangkitan kuman mak awak ni dah sampai ke tulang. Dan kalau dia tidak dibetulkan, dia boleh membawa kepada jari dia akan dipotong. Mak, Mak okey ke? Mak ni kenapa? Dah tahu ada kencing manis,
Kenapa tak makan ubat? Ibu jadi kaki mak tu dah hitam, busuk, bernanah. Sampai bila, mak? Nasib baik doktor potong sikit je tau. Kalau doktor potong semua macam mana? Along, tak baik cakap macam tu. Ah, semua takkan faham lah, Along. Dah lah, mak. Malah cakap dengan korang ni. Along kau tu takkan faham perasaan mak. Mak ni dah penat makan ubat. Daripada sikit, sekarang ni dah jadi banyak. Keputusan sama aje. Sampai ke mati ke mak ni nak makan ubat aje. Mak ni rela mati. Mak. Awak kena hati-hati tau sebelum penyakit mak awak ni jadi lagi teruk. Sekarang ni masih lagi boleh reversible ataupun boleh undur. Kalau dibiarkan dia boleh jadi unreversible ataupun irreversible. Maknanya dah tak boleh undur dah. Jadi keadaan akan jadi sangat susah. Macam ni lah, Dr. Ju boleh bantu. Tapi dengan syarat mak awak betul-betul kena ikut Dr. Ju punya protokol. Betul ke doktor? Mak saya boleh sembuh ke? Tak apalah. Bila awak dah bersedia nanti, awak kontak saja staf saya ya. Satu penyakit tu, kita kenalah cari puncanya, rawat puncanya. Jangan cuma rawat simptomnya saja. Bila dah ada ilmu tentang penyakit tu, barulah tahu apa nak buat. Berusaha, berusaha, berdoa bersungguh-sungguh, minta Allah Ta'ala sembuhkan. Memang semua penyakit tu ada ubatnya, melainkan mati. Tapi kita ni sebagai hamba, kita disuruh untuk berusaha. Lepas tu tawakal, serahkan semuanya pada Allah Ta'ala.